Okey, ada tiga watak yang kita sering dengari di tanah Melayu, iaitu bomoh, dukun dan juga pawang. Satu ketika dulu, setiap nama-nama ini mempunyai pekerjaan dan tugas yang berbeza. Lah ni dah campur aduk dah semua orang. Hak tu panggil pawang, ni panggil dukun, hak tu panggil bomoh. Pas masuk suka hati kita, dia ni yang pandai sikit, kita panggil dia dukun. Suka hati kita je. Dulu tak boleh. Dulu orang saja-saja orang tak saya seorang dukun. Tak, orang tak pernah kata. Tambah-tambah pula kata saya seorang pawang. Lagi orang tak kata. Sebab apa? Ada fungsi-fungsi dan tujuan dia. Mari saya ceritakan. Kita start daripada bawah. Di sesetengah tempat, dukun mengambil tempat yang paling bawah. Dukun ni dia kira, kalau nak kira, dia punya job scope macam attendant hospital. Ah, dia dah tolak stretcher apa benda semua tu, lebih kurang macam itulah. Ataupun dia macam pembantu makmal. Macam pergi ambil set penunu bungsen. Nah, dia pergi ambil penunu. Dia buat macam tu. Tapi fungsi dia di dalam sebuah community, dukun ni dia tugas dia ialah dia boleh berkomunikasi dengan alam gaib untuk meminta doa. Tapi dia buat tugas-tugas dia yang kecil-kecil je. Mengubat demam, terkena teguran, apa-apa yang kecil-kecil lah, senang cerita. Yang nurse-nurse punya kerja lah macam tu, cuci luka, benda-benda macam pulihkan semangat, yang macam tu. Tapi ada di sesetengah tempat, mengikut pecahan-pecahan negeri, dia pun lain. Ada setengah negeri, bomoh pula yang buat macam ni. Jadi, dan dukun ni punya cara ialah macam mana, bila sesuatu orang main dekat dia, dan dia tak boleh handle kes tu besar daripada apa yang dia boleh buat, dia akan suruh rujuk pada bomoh. Dia ialah jalan macam mana orang nak pergi kepada bomoh. Ha, kata kena buat tahu orang santau aku. Dukun mungkin tak boleh settle. So nak kena cari bomoh. Dukun saja tahu di mana ada bomoh yang bagus. Ha, dia tahu, dia pun hubung kepada bomoh ni. Dia refer specialist. Okay. So specialist pula, bila kita masuk ke tugas bomoh, tugas-tugas bomoh lebih spesifik. Dia ada bomoh patah, bomoh urut, bomoh santau, bomoh berubat, bomoh patah balik. Segala bomoh ada. So bomoh-bomoh ni pula, dia macam tu lah. Specialist doktor. Specialist doktor ada orang bahagian kaki. Hang tak boleh lah pergi tanya ke doktor yang bahagian ortopedik ni, pergi tanya pasal pundi kencing. Dia tak tahulah. So tak boleh lah tanya benda tu kat dia. Sebab apa? Bukan bidang lah. Dia mungkin tahu secara general. Dia tak tahu secara spesifik ni macam mana pundi kencing ni duduk tiup dia, macam mana, dia tak tahu. So macam itulah juga fungsi bomoh. Dia pakar di bidang dia. Tapi dalam masa yang sama juga, di tempat inilah ada bomoh yang baik dan juga jahat. Ada bomoh yang memang meminta bantuan daripada Tuhan, daripada Allah, perlindungan ni semua di sana. Ada bomoh yang daripada alam ghaib dan juga daripada setan, daripada benda-benda tak elok ni lah. Biasanya dukun punya level punya jahat tu, dia tak sejahat level bomoh ni. Ha, so sebab apa? Bomoh ni terror sebab dia juga mempunyai credibility untuk buat orang. Tapi yang jahat punya style lah. Buat-buat orang, apa benda semua, nak hantar kau, nak tuju kau, nak buat ni apa semua. Inilah speciality dia. Tapi tertentulah, bukan semua bomoh tu ada semua power. Tak ada di zaman itu. Tapi ada juga bomoh yang mana dia memang specialist on perubatan sahaja. Perubatan yang macam kalau orang mai dekat dia, dari segi kena buatan orang, dia boleh tempih benda tu. Sahaja. Itu sahaja. Tapi dia sampai ke level tu lah.